Okay, good morning. I'm Zain HD from Wago Random Alphabets. I woken up like some of you, bangun tengok peluk bantal kan, bukan peluk orang lah. So kalau korang tak kahwin lagi, tak duduk rumah dengan mak, kita ajar masak basic lah sebelum sahur ni. Nasi goreng sardin. So kau boleh masak ada sardin, basic material, nasi, telur, garlic, onion. Ni basic, of course again minyak, jangan pakai minyak rambut, memang lucu best. Okay. Now, first step, kau kena start potong kau punya onion. Okay, potong onion. Potong garlic dan potong onion. Tapi, okay, benda ni basic. Aku tengok onion ni biasa orang bujang kan. Aku tengok tak nafsu je. Okay, bini tangkap. I'm gonna cut this. Garlic. Next step, kau kena panaskan kuali dulu lah. Okay. Panaskan kuali sikit. Lepas tu masuk minyak. Minyak yang banyak. Ni bukan kau nak buat pisang goreng ke tau. Bila kau dah panaskan kuali, masuk garlic. Okey, sementara kau tunggu ni nak masak tengah keluarkan api, kau kecilkan api. Sementara tu keluar, kau kena mashkan the sardine lah. Takkan kau nak masuk jani lah. Kau bagi benda ni jahannam tau kata kan. Bukan jahannam. Kau lenjan dengan benda ni lah. Okay. Kalau siapa tengah tengok ni, kalau kau tengok ni kan, kalau kau tak kaku bila kau masak, that means kau tak patut tengok show ni lah kan. Bukan untuk kau. Benda ni untuk rancang aku lah. Keras lagi lah. Okay, sekarang benda ni dah hancur. Dah habis lanyak lah kelenjangan. Kau boleh buang masuk. Oh. Okay. Lepas kau dah gaul, nampak macam dah masak sikit. Benda tu dah mati, dah okay. Kau masuk nasi pula. Okay. Okay, bila nasi dah habis terjun, kau gaul sampai rata. Sampai rata, rajin bye. Jangan nanti kau tengah makan sahur tak kena nafsu pula kan. Kau kena make sure semua nasi dia putih jadi merah. Dia convert lah. Okay, sekarang ni benda ni macam ambil masa sikit kan. So, kau boleh kill time lah. Kan? Tadi kau nak baca-baca sikit ke kau nak perasan masuk Akademi Fantasia, tak kisah. Kau joget-joget sikit apa kan. Lepas kau dah goreng-goreng dan nampak macam okay sikit, kau masukkan salt and pepper. Standard lah. Kau cubit dia. Beberapa cubitan lah. Okay, kau gaul sampai rata. Bila aku rasa dah bau tu dah naik, dah rasa lah bau pepper, bau garam, dah bau sardin tu okey. Telur pula. Oh, pecah ni! Wow! Boleh saving ni. Okay. So, pasal telur pecah kan? Selamat aku ada dua lah. Okay. Buat malu mak siut. Tak boleh belah kan? Kau gaul sampai telur ni cover semua nasi tau. Gaul, rajin. Lepas kau nampak telur kau dah settle, dah jadi putih sikit, cukup masak tu. Lepas dah masak, settle. Masuk mangkuk. Okay, that's it. Dah ready. Baru pun lain, cukup. I'm Zain HD. Nasi goreng sardin, under 10 minutes. Selang. Jom sahur. Tahan, geng. Tahan. Belak kan?